Assalamualaikum. Kita berjumpa lagi di video saya, Megat Nizam sahabat. Okey, terima kasih kepada yang hadir di video saya kali ini dan terima kasih juga kerana support video saya guys. Kepada yang hadir tengok video saya, moga dipermudahkan segala urusan, dilancarkan rezekinya, dimurahkan rezekinya seperti air yang mengalir deras tanpa batas, insyaAllah. Amin. Okey sahabat, seperti yang korang tengok, saya membuat jejak perjalanan saya kali ini ke makam Sultan Ali Jalal Abdul Jalil Shah II di Batu Sawah, Kota Tinggi, Johor. Perjalanan mengambil masa 17 minit guys daripada bandar Kota Tinggi. Kalau sesat mungkin lama sikit lah korang sampai. Okay, itu laluan nak masuk tadi guys. Okey, dekat sini kalau korang tengok pun boleh tahu kan, dekat sini dia jadi semak samun dan nak jadi hutan. Tapi lokasi makam ni kalau korang nak tahu memang betul-betul terletak dekat tepi sungai guys. Okey, korang boleh tengok maps ni. Terletaknya makam Sultan Ali Jalal ni di tepi sungai Johor. Okey sahabat, inilah dia makam Sultan Ali Jalal Abdul Jalil Shah II, Batu Sawah, Kota Tinggi. Sedikit perkongsian daripada saya sahabat, korang boleh bacalah sejarah-sejarahnya sedikit daripada saya. Okey sahabat, kalau boleh kita lihat, inilah keadaan sekeliling makam Sultan Ali Jalal yang terkini daripada saya, Megat Nizam. Kalau kita tengok pun daripada video ini, memang keadaan tak terjaga. Makam ni memang tak terjaga. Kalau ditengok secara halus, di tempat ini ada beberapa makhluk yang memerhatikan kami dan auranya sangat tak elok.
mungkin ada yang daripada air sebab berdekatan dengan sungai kan, Sungai Johor tu. Dan kat sini banyak binatang guys. Hati-hati kalau nak menjarah ke sini. Okey, depan saya ni sungai tau, Sungai Johor, tempat laluan mereka-mereka dahulu. Dekat sini tak boleh suka-suka guys, suka-suka panggil, suka-suka tarik, tak boleh, bahaya. Okey sahabat, ini sedikit perkongsian daripada saya, jejak perjalanan saya menziarahi ke makam Sultan Ali Jalal Abdul Jalil Shah II di Batu Sawah, Kota Tinggi, Johor. Saya datang hanya niat untuk menziarah, tidak lebih tidak kurang. Terima kasih kepada sahabat yang sudi tengok video saya daripada awal sampai akhir. InsyaAllah akan ada masa lapang, saya akan ke tempat lain dan saya akan kongsi perkongsian perjalanan saya dengan sahabat-sahabat sekalian. Okey sahabat, sedikit info daripada saya. Lokasi makam Sultan Ali Jalal ni tak jauh dengan lokasi makam Panglima Awang yang dikenali sebagai Panglima Dayung yang pernah berkhidmat kepada beliau ketika dahulu. Makam Panglima Dayung terletak di SK Kota Tinggi guys. Okey sahabat, boleh tengok di video saya perjalanan saya ke makam Panglima Dayung. Dan jangan lupa subscribe, like and komen sahabat. Moga bermanfaat video daripada saya, Megat Nizam. Dan ada masa kelapangan yang akan datang, saya akan membuat perkongsian lagi, InsyaAllah. Assalamualaikum.